Hello guys, okay, hari ni Nisa nak share lagi. Apps ni Nisa pernah share sebelum ni, tapi kali ni Nisa nak share lagi tentang apps ni. Tapi sebelum tu, Nisa nak tunjuk dulu bukti payment yang Nisa dah receive sebelum ni lah. Pergi dekat redeem ni, korang boleh nampak, korang boleh withdraw daripada $2 sehinggalah $25. So nak tengok history payment, pergi dekat view redemption ni. Korang boleh nampak yang ni $2, ni $2. Masalah yang first ni adalah Nisa tersilap key in email. Sebab tu tak receive. So, kalau korang nak withdraw daripada mana-mana apps, make sure korang punya PayPal address ataupun nombor account bank, detail tu pastikan betul. Sebab kalau tak betul pun dia tak akan pulangkan korang punya duit. Sebab masa nak withdraw tu memang dah siap-siap letak kat situ. Apa-apa kesalahan account ke email memang diorang tak tanggung. So kalau korang tersilap then korang memang takkan dapat lah duit tu. So dekat sini yang baru Nisa receive dalam Nisa punya PayPal. So jom Nisa nak share macam mana untuk nak main dekat dalam apps ni. So basically dekat dalam apps ni korang boleh buat ni dekat sini main game, play and earn. Boleh buat task, boleh buat survey juga and then free games. Free games ni korang boleh main online games tapi yang ni tak ada point. Dekat, okay kita pergi dekat survey dulu. Dekat survey ada CPX Research, Warner Ads, Polefish dan juga Theorem Reach. Nisa nak recommend dekat korang boleh buat CPX Research dan juga Polefish. Sebab dua ni lagi senang untuk nak dapatkan points tu. Contoh pergi dekat CPX Research ni. Korang boleh nampak kat sini. 5 minit punya survey boleh dapat 1000 lebih point. Korang boleh nampak dekat sini ada macam-macam survey. And banyak points yang korang boleh buat. Korang tengok rating dia sekali macam mana. Korang tengok dekat sini. 19 minit korang boleh dapat 3200 point. Dan 77 rating bagi 5 star. So survey ni memang sangat-sangat trusted lah. Okay, yang lain-lain ni korang boleh tengok nanti. Lepas tu kita pergi dekat task. Dekat task ni, Allah. Nisa tak sure dia still tak ada task ke apa sekarang ni. Tapi patutnya dekat task ni ada lagi a few things yang korang boleh buat. So, jom kita move ke next. Pergi dekat play and earn. Untuk dekat yang play and earn ni, korang boleh register apa yang ada dekat sini. Sebab yang ni dia bertukar-tukar tau. Macam ni ada view sekarang ni. Which view ni adalah sangat-sangat berbaloi lah. So korang boleh nampak 145 points dalam 1 minit. Korang bayangkan kalau satu cerita tu korang tengok berapa coins dah korang kumpul. So dekat sini your apps nanti dia akan tunjuklah apa apps yang korang dah install apa semua and berapa korang punya progress. Jom kita pergi dekat sini play and earn juga. Oh sebelum tu Nisa nak bagi tahu dekat korang untuk main dekat pop the balloons, math dengan words ni dan juga dig the coins. Korang kena menggunakan tiket tau. So macam mana nak dapatkan tiket ni? Tekan dekat plus. Korang boleh tengok iklan ataupun collect sahaja tiket free. So nanti dia akan renew balik lah 3 tiket setiap 1 jam. So jom kita try satu math punya problem. Yang ni kita akan battle dengan orang yang betul tau. So kena cepat lah. Korang boleh nampak kat sini. Pop as many balloons as you can within 60 seconds by solving math equation. So siapa yang dapat markah lagi tinggi, dia yang akan menang. So kalau markah sama, then dia akan pilih siapa yang first settlekan
equation tu akan jadi pemenang. So jom kita tengah cari opponent. So kita tunggu sekejap lah. Memandangkan untuk math tadi kita tak dapat opponent, kita try pula untuk words punya edition. Hopefully dapat lah opponent. Nisa tak sure sebab maybe sekarang ni dah tengah malam, so tak ada orang yang tengah online ke apa kot. Tapi kita try lah tengok words edition ni ada opponent ke tak ada. Nisa minta maaf dekat korang, tak boleh nak tunjuk untuk pop the balloons math dengan words edition ni sebab memang tengah tak ada opponent sekarang ni. Tapi kalau korang nak tengok video tutorial yang Nisa try untuk main math ni, korang boleh tengok dekat link yang Nisa sediakan kat bawah ni, satu video. So kalau korang nak try, boleh juga register guna link yang Nisa sediakan ni and then korang enter invitation code ni dan korang akan dapatkan extra coins. So itu sahaja. Thank you so much for watching. If korang suka, jangan lupa tekan like, share, comment and subscribe. I'll see you guys in the next one. Bye.